Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Fakri Hanif bin Fairuz. Nombor matriks 201053048. Video ini khas untuk subjek falsafah dan isu semasa UUW 130. Hari ini, saya ingin menceritakan tentang fakta yang menakjubkan di luar negara, iaitu tentang 5 bangunan yang tertinggi di dunia. Kita mulakan dengan nombor 5 bangunan yang tertinggi di dunia. Okay. Lotte World Tower terletak di Korea Selatan dan merupakan salah satu senarai terbaru yang dimasukkan dalam kategori 10 bangunan yang tertinggi di dunia. Lotte World Tower yang berada di Seoul, Korea Selatan yang mempunyai ketinggian setinggi 1,819 kaki. Perancangan untuk membina bangunan ini mengambil masa selama 13 tahun dan pembinaan Lotte World Tower bermula pada Mac 2011 dan siap dibina pada Mac 2016. Ini menjadikan ia bangunan kelima tertinggi di dunia. Bangunan ini mempunyai 123 tingkat bangunan dan 6 di antaranya berada di bawah tanah. Bumbung bangunan tersebut direka khas dan dibina dengan kekuatan untuk menahan gempa bumi dengan magnitude sehingga 9 pada skala Richter. Lotte World Tower menjadi pusat tumpuan orang ramai dan pusat membeli belah. Ia juga menjadi tarikan pelancong dari luar negara. Seperti yang kita ketahui, Korea Selatan juga merupakan negara yang maju dan moden. Seterusnya, bangunan nombor 4 iaitu Ping An International Finance Center, iaitu yang berada di China. Ping An International Finance Center terletak di Shenzhen, China, mempunyai ketinggian setinggi 1,965 kaki. Ia juga merupakan bangunan baru yang tertinggi dimasukkan dalam senarai ini. Bangunan ini dirasmikan pada tahun 2015, namun kerja pembinaannya masih berterusan dan siap pada tahun 2017. Ia mempunyai pusat persidangan, hotel dan terdapat juga ruang niaga di dalam sebuah pusat beli belah mewah. Bangunan ini juga merupakan pejabat Ping An Insurance dan ia menggunakan sejumlah 33 lift berkembar untuk mengakses 115 tingkat bangunan tersebut. Okay, kita beralih ke tempat nombor 3, iaitu bangunan Mekah Royal Clock Tower yang berada di Arab Saudi. Mekah Royal Clock Tower atau juga dikenali sebagai Abraj Al-Baitis. Ia merupakan menara jam diraja Mekah ketiga tertinggi di dunia yang mempunyai ketinggian setinggi 1,972 kaki. Bangunan ini terletak di Bandar Mekah dan dimiliki oleh Kerajaan Arab Saudi. Ia mempunyai sebuah hotel setinggi 120 tingkat dan telah siap dibina oleh Saudi Bin Laden Group yang merupakan firma pembinaan terbesar di Arab Saudi. Bangunan ini selesai dibina pada tahun 2012. Manakala, menara jam tersebut direka bentuk oleh firma seni bina Jerman. Dimensi jam tersebut mempunyai keluasan 141 kaki persegi dan menjadikannya ia menara jam yang terbesar di seluruh dunia. Perkara yang menarik ialah ia mempunyai ruang solat yang boleh memuatkan sehingga 10,000 orang jemaah dan menjadi pusat pemerhatian anak bulan. Terdapat 21,000 lampu LED berwarna hijau dan putih yang terletak di bahagian atas jam untuk memberi isyarat jika tiba waktu solat. Lampu-lampu ini dapat dilihat dengan jarak pandangan sejauh 19 batu. Okey, kita ke senarai seterusnya iaitu yang berada di tempat kedua. Shanghai Tower yang berada di China. Shanghai Tower merupakan bangunan kedua tertinggi di dunia. Ia mempunyai 121 tingkat bangunan setinggi 2,073 kaki.
Pembinaan Menara Shanghai ini bermula pada tahun 2006 dan mengambil masa selama 8 tahun tempoh binaan sebelum selesai pada bulan Mac 2014. Bangunan ini juga mempunyai dek pemerhati tertinggi di dunia. Menara ini terletak di daerah Shanghai dan juga bersebelahan dengan dua menara yang terkenal di dunia di Shanghai, iaitu Jin Mao Tower dan Shanghai World Financial Center. Bangunan ini direka bentuk sebagai hotel dan pejabat. Ia mempunyai sejumlah 1,100 tempat letak kereta dan 320 bilik hotel. Struktur ini mempunyai pemandangan menarik dan unik. Terakhir sekali, nombor satu, iaitu Burj Khalifa di Dubai. Burj Khalifa atau pada awalnya dikenali sebagai Burj Dubai. Burj Khalifa merupakan bangunan paling tertinggi di dunia. Ia mempunyai ketinggian setinggi 2,717 kaki dan mempunyai 163 tingkat. Bangunan ini telah siap pada tahun 2010. Bangunan ini dibina daripada keluli dan konkrit. Bangunan ini mempunyai 30,000 kediaman, 19 menara kediaman dan tasik buatan manusia berjumlah 30 ekar serta taman tema sepanjang 7 ekar. Bangunan ini mempunyai 9 buah hotel dan pusat membeli melah. Suprastruktur ini telah mendapat pengiktirafan antarabangsa oleh Emirat Arab Bersatu. Ia juga menerima pujian kerana di atas reka bentuk yang menarik, anggun dan menawan. Itu sahaja dari saya. Sekian, terima kasih.